Sebab selalu balik terat. Pergi market lah. Market? Pergi market tadi hari? Hari-hari pergi lah. Naik bas lah? Naik bas. Oh, senang lah Noah. Dah biasa. Okay. Life, life. Kita sekarang ni dalam bas apa? Maraliner. Servis Maraliner daripada Kulim ke Selamar. Tadi kami naik Selamar Kedah kan? Oh, Selamar Perak. Tadi kami di Kulim Mall tepat 9.40 lah. 9.37 lah. Pukul 9.30 daripada stesen bas Kulim. Kami naik di Kulim Mall tepat 9.37. Tengok bas, kondisi bas dia, condition bas dia tengok. Oi. Pakcik regular customer duduk terap ni. Pi market naik bas. Tu dia tengok punya cantik bas ni. Orang ingat kita apa? Kita sewa satu bas marah ni. Padahal bas henti-henti. Bas penumpang. Ya, bayar tambang saja. Hari ni kami daripada Kulim Mall RM3.20. Kalau daripada session bas RM3.50. RM3.50. Sampai Seredang ah. Sampai Seredang. Jadi inilah servis daripada Mara untuk semua orang-orang Kulim, orang-orang Seredang, Bandar Baru, Selamar. Kalau pagi nak pergi sekolah 6.30 kan? 6.30. 6.30 pagi untuk budak-budak sekolah. Daripada Kulim 6.30 terus ke Selamar. Jadi budak-budak sekolah boleh naik, boleh naik lah bas ni. Dan balik, selalunya balik, mereka balik pukul 2. Pukul 2 daripada Selamar ke pukul 2 daripada Seredang? Pukul 2 daripada Seredang. Jadi budak sekolah semua boleh naik, tengok cantik kan? Cantik tu tak tengok kat luar lagi bas warna purple dengan maroon lah. Oh, nak pink sikit. Pink sikit dengan purple sikit. Cantik, selesa. Kemudahan Mara. Padahal bukannya untung pun Mara. Kalau tak pakcik ni, kalau kita tak naik, pakcik ni sorang saja naik. Ha, tengok. Kita dah sampai Sungai Ulang, tak ada orang tahan lagi ni. Nampaknya kita bas tak henti-henti lah. Zamila tanya bas apa? Bas Mara. Bas Mara henti-henti. Bas Mara servis daripada Kulim ke Selamar. Jadi kami naik hari ni saya dengan kawan-kawan Peru Merah. Betul tak? Cik, tengoklah segak-segak semua tu. NS Asia. NS Asia. Kak Aida duk tunggu. Kami nak pi ke Seredang untuk program Mai Niaga Mara. Jadi kami tunggu bas tadi dekat Kulim Mall. Dan akan bergerak ke Seredang lah. Sekarang dah sampai ke Sungai Ulak. Satu kemudahan yang disediakan oleh pihak Mara dengan cukup selesa dan memang diperlukan lah oleh orang ramai. Dan saya nampak tak perlu lagi apa